Amerika Syarikat, Aidilfitri disambut sederhana di kalangan rakyat Malaysia yang bertugas maupun bebas tautin di negara ini. Buat Duta Malaysia di Washington DC, Dato' Azmil Muhammad Zawidi, ini adalah tahun pertama sambutan Hari Raya beliau di sini bersama isteri. Beliau mula memegang jawatan ini sejak Februari lalu. Perpindahan kuasa di Malaysia dari GE14 adalah dipandang baik oleh kerajaan Amerika, dan Malaysia ini boleh dikatakan satu role model di rantau kita dan di kalangan negara-negara Islam. Jadi pada apa ni, pada amnya saya rasa hubungan di antara kedua-dua negara adalah baik dan berpotensi untuk ditingkatkan lagi. Di kalangan masyarakat Islam Amerika pula, Malaysia bukanlah asing buat mereka. Malaysia occupies a very important place in the American Muslim conscience. American Muslims, although they live as a minority here, they look to a successful model in the Muslim world. Malaysia? We hear a lot about Malaysia, and we know of the great advancements in Malaysia in terms of business and the sciences, and how it's a pluralistic society, and of course the challenges that happen in even countries like Malaysia. But we hear good things about it. Buat rakyat Malaysia di California, Aidilfitri juga diraikan sederhana, namun amat bermakna. Lazimnya di Resident Consulate General di Los Angeles inilah rakyat Malaysia mengambil kesempatan berkumpul untuk sambutan istimewa. And Malaysians are very generous here. That's what I'm very thankful. Contohnya kalau kita buat sesuatu majlis, they share makanan, they bawa makanan, they don't mind like macam potluck. So it's a very good development that I experience here. Meskipun dilihat sebagai golongan minoriti di sini, namun kemesraan yang ditunjukkan jelas membuktikan rakyat Malaysia kekal bersatu biarpun jauh dari tanah air. Agama dan adat resam masih kekal dipelihara, manakala kesepakatan menjadi kunci penyelesaian kepada sebarang permasalahan yang timbul. Tradisinya biasanya satu puasa yang pertama dibuat di rumah Consul General Malaysia di LA. Biasanya lebih kurang 100 orang datang untuk buka puasa tu. Jadi kalau dalam bulan Ramadan kita buat 3-4 buka puasa. Kehadiran rakyat Malaysia di bumi Amerika ini juga secara tidak langsung menarik perhatian penduduk Islam di sini. I think the Malaysians are beautiful people. Malaysia is a beautiful country. The culture and the people are very beautiful. Yeah. You guys in Malaysia are actually a great example because of the discipline, the how you follow your faith, and how you are an example to the rest of the world. And so keep doing what you're doing, and keep giving the world example of how Muslims are organized and beautiful and clean and equal partners to, you know, to the men. So, and I hope that I can meet more of you. Apa yang pasti, Malaysia bukanlah sebuah negara yang hanya dipandang tinggi dengan tampuk kepimpinannya. Sebaliknya, Malaysia pada hari ini turut dikenali menerusi rakyatnya yang bertindak sebagai duta kecil yang membawa imej negara ke mana-mana jua. Soalan Mak Zaini, RTM.